Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. So, pada hari ni saya akan continue uh, untuk lecture yang seterusnya untuk assembly eh. So, pada hari ni kita akan buat solidworks assembly eh. So, saya dah bagi tujuh parts semalam. So, ini yang akan cuba kita buat hari ni. Kita akan assemble dia jadi satu unit yang macam ni lah. Eh, okay. So, semua dah ada eh. Dah download eh semua parts tu. Okay. Saya akan cover untuk uh, basic uh, assembly dan juga exploded drawing. Uh, kalau sempat juga saya akan tunjuk macam mana kita nak render eh. Untuk kita export images eh. Untuk appearance dan untuk kita punya a better presentation eh. Okey. So untuk begin kita buka part yang pertama eh. File file open okey Open uh, part yang pertama. Buka part yang pertama saja, eh. Part satu eh. Okay so awak akan dapat part yang pertama. Yang ni. Mm -hmm. Okay. Okay kalau dah buka and then kita akan start untuk assemble semua uh, tujuh parts tadi. Okay. So click file. Make assembly from part eh. Sini eh file make assembly from part. Okay, klik saja. Okay, kemudian awak akan nampak uh, ni dengan ni. Awak saja klik saja di tengah-tengah. Okay, dia akan keluar terus part yang ni eh. Okay. So, kita setting dimension dulu. Okay, tools. Uh, option. Kita nak pakai MMGS eh. So document properties units kita pakai MMGS. Okay. So kita dah ada satu part yang pertama untuk kita assemble. So ini part yang pertama untuk kita assemble yang tadi adalah part yang yang part uh, model. Ini adalah untuk assembly eh. So nama dia assembly 2 eh. So eh untuk dalam assembly ni awak tengok dekat atas ni yang biasa kita guna layout, layout, sketch ni eh. So yang kat ujung ni dia ada assembly. So dia ada insert components, mate, show hidden components, ni dia ada bill of material, exploded view, semua ada eh. So yang first kita nak tambah part-part yang lain, kita klik uh, insert components. Klik insert components. Okay, kita nampak kat sini kita dah buka satu part, part number one, bottom chassis and then kita klik browse untuk kita ambil part yang semuanya yang lain eh. Okay kita boleh import ni semua sekali. Kita tekan part nombor dua, tekan shift and then select sampai part yang ketujuh eh. And then klik open. Okay bila kita klik open dia akan buka semua enam part tu tadi. Aha, dia loading. Awak kena klik satu-satu eh. Okey, awak kena letakkan setiap parts tu dulu. Okey, klik satu. Dia akan letak. Okey, and then klik yang kedua. Yang ketiga. Okey, yang keempat. Yang kelima. Dan juga yang keenam eh. So, awak dah ada tujuh parts dalam ni eh. Okey, untuk pasang setiap parts ni kita buat satu-satulah by sequence eh. Okay, so kita nak nak tengok, saya akan tunjuk macam mana awak nak padankan dia dengan ni eh. So kena banyak, bila kita assemble kena banyak main dengan mouse lah. utama kita rotate apa semua eh. Okay, untuk kita move part tu, contoh kita nak movekan DC motor ni ke dekat sikit dengan top chassis. Ini top chassis, ini bottom chassis, ini uh, bottom rotating wheels, ni top rotating wheels, DC motor, permanent magnet dengan battery connector eh. So ada tujuh part eh. Okay untuk move awak klik Saja pada part tu awak klik Hold awak tarik dia akan Move eh so cuba kita letak dia ke tepi Sini okay And Then kita klik pula untuk yang uh, Apa Top wheels ni dekat sikit dengan DC motor okay Okay ini cara untuk kita move okay Untuk kita uh, Rotate pula Yang ni kita tekan yang Tengah uh, yang Tengah dia akan rotate eh So kalau awak tekan ni, awak tekan uh, right click, dia boleh rotate. Okay. Uh, awak klik part tu, awak klik right click and hold and then dia akan rotate. Okay. Okay. Yang permanent magnet ni, kita nak pakai dia dua eh. Satu dekat atas, satu dekat bawah. So macam mana nak copy. Awak boleh juga insert component lagi satu. Macam ni, insert component, ambil lagi satu part tadi. Aha, uh -huh. Tapi nak senang, awak klik satu part ni, awak tekan control. Awak drag saja. Awak drag dia akan copy eh. Okay. Uh -huh. yang battery connector ni pun kita nak dua biji. So kita tekan sekali, kita tekan control, kita tarik. Dia akan copy eh. Okay so so in total sekarang awak ada tujuh parts. Uh, yang ni setiap ni ada dua dua units ya. Yeah? Okay. Mula-mula kita nak assemble dulu uh, yang ni. Yang ni cuba awak pusingkan dia. Pusingkan dia. Klik sekali and then awak pusing. Uh, dia boleh pusing eh. Ha, macam tu pusing okey macam tu eh. Alright. Okey, kita nak mate kan dia eh. Yang mula-mula kita nak mate kan motor ni dengan uh, wheels ni lah. Okey, tekan mate ni. Okey, tekan mate. Dia ada banyak eh. Yang ni yang standard mate. Kalau awak tengok kat tepi ni ada coincident, parallel, selari, perpendicular, tangent, concentric. Yang ni adalah distance eh. Yang ni adalah advanced mate. Ha, advanced mate dia ada simetrik, dia ada width, uh, pathmate, ada banyak eh. So ini ada pula adalah mechanical mates. Kalau ada slot, uh, gear, rack, screw dan lain-lain ya, dan lah eh. So hari ini saya akan explore kepada standard mates dan juga advanced mates ya. Okey untuk kita pasang yang ni tadi. Okey first kali kita pasang uh, motor ni kita nak tahu kita nak tahu adalah okey dia punya center bulatan ni okey klik dia punya edge dia ha ha luar dia edge dia dengan yang bulatan yang ini okey kita pergi kepada standard mates kita pilih dia concentric eh ha ha so bila dia concentric awak tengok eh dia akan jadi macam tu ah uh, dia punya bulatan tu sama eh selari eh so dia concentrate uh, concent concentric eh pusat bulatan dia sama eh okey Buat click right. Okay. Bila kita make yang pertama satu ni saja kita masih boleh gerakkan dia. Nampak eh. Bila dia gerak dia gerak sekali. Oh nampak tak? Uh, dia gerak sekali eh. Okay. Sebab dia punya pusat bulatan adalah sama. So kita belum fully define dia lagi eh. Okay. Yang second kita boleh buat uh, make dia adalah kita nak kalau awak tengok dekat standard mate ni dia ada distance. Ha, contoh kalau distance eh, yang ni distance dia adalah 1 mm. Kalau awak nak dia ada distance, contoh awak nak distance yang yang surface yang ini kepada yang ini adalah 1 mm. So awak boleh klik macam ni, klik surface ni and then awak klik surface ni. Aha, nampak eh, dia akan assemble. Dia akan assemble dalam distance ni adalah 1mm Seperti mana yang awak buat lah Okay K Kalau tak nak, kita tak nak macam ni Kita nak, yang kita nak adalah Okay, kita klik mate balik Aha Kita nak yang uh, surface yang ini Bersentuhan dengan surface yang dekat dalam ni Eh, Cuba tengok kat dalam ni ada surface ni Aha, okay Okey kita nak dia bersentuhan eh. Ah ha, macam tu eh. So dia adalah coincident eh. Dia bersentuhan. Dan awak klik right. Okey. Awak dapat dah, dah pasang dah dia bersentuhan macam tu. Okey, klik right. Okey, bila awak nak tengok mates ada kat sini ada mates. So awak dah ada dua mates. Satu concentric yang sama pusat bulatan, yang kedua adalah coincident eh koinsiden terhadap yang hujung kepada shaft tu masuk ke dalam rotating wheels ni. Okey, seterusnya kita nak uh, sama juga pusat bulatan kita mate lagi. Okey. Okey, so kita akan matekan pusat bulatan yang ni. Yang ni aha uh -huh. terhadap yang sini dalam ni top chassis ni eh. Awak tengok kat sini Uh, eh ini ada bulatan eh. Okey. Awak tengok ah dia dah rapat. Okey, so dia dah detect uh, concentric So awak sama pusat bulatan eh. Okey, nampak eh? Hmm. So dia dah sama pusat bulatan. Okey. Alright. Okey, untuk yang atas ni, saya nak dia punya tayar dua-dua ni dua dua rotating wheels ni berada di tengah-tengah ni eh berada di tengah-tengah a -tengah. uh, maksud dia symmetrical lah so awak boleh pilih dekat bawah ni pula advanced mate Okay awak klik width eh width ni lebar dia samalah Okay width kita nak constrain the centered eh so kita kena pilih yang pertama adalah uh, mana tadi uh, width selection eh Okay dua surface yang Uh, symmetrical sama eh. Kita boleh ambil yang ni sebab ini dia, dia berada di tengah-tengah. Surface ni satu dengan surface ni okay. Dan juga yang seterusnya adalah tayar ni. So surface yang ini dan juga surface yang ini eh. Ini sebagai tab selection eh. Okay. Ha awak tengok dia akan masuk dia akan berada terus di tengah-tengah. Okay then click right. Awak tengok eh. So DC motor pun dah masuk. Semua dah masuk kat sini. So dia jadi satu set yang untuk top chassis. Aha. Okay. Okay. Then click right. So awak dah settle yang top chassis punya assembly macam ni. Rotating wheels yang ini terhadap bulatan yang ni. Eh lubang dia. Okay. Concentric. Okay, right. And then kita buat sekali lagi yang advanced mate. Kita pakai with. Okay, kita pakai with. Kita nak dia punya position dia symmetrical. So, ini umpama titik tengah dia. Awak boleh ambil surface yang ni. Yang ini dan juga yang ini sebagai reference dia. Lepas tu yang ni adalah tab selection dia. Eh. Okay, ini adalah tab selection. Okay. So awak akan dapat uh, dua dah eh. So awak dah ada bottom dengan top yang dah, dah pasang wheels tu okay. Okay. So step yang sama untuk awak pasang pula permanent magnet ni masuk ke dalam lubang ni eh. Permanent magnet ni. Lubang ni satu dan juga lubang yang dekat sini. Okay. So untuk itu Awak klik make component again. Uh -huh. Kalau macam kita tahu dia punya uh, dimension yang kita lukis ni sama eh. Maksudnya lebar dia ni sama dengan lebar yang ini. Okay kita boleh buat coincident pun tak apa. Kalau kita rasa dia tak sama tapi kita nak tengah-tengah. Dan kita pakai width ya. Yeah. So saya selalu pakai width saja, walaupun dia sama eh. Okay, so letak sini select dua surface ni bagi reference. Okay, and then awak select ni. Aha, so dia dah dapat sama. Okay, yang top yang ini, top surface dia akan menyentuh top atas yang ni. Okay, so dia adalah standard mates coincident. Okay, right. Okey, yang belakang ni juga dia akan menyentuh yang sini eh. Menyentuh yang ni eh. So dia coincident. Okey, so awak dah masukkan yang magnet yang ni eh. Nah, dia dah masuk macam tu eh. Okey, kalau awak tarik dia memang tak boleh gerak lah sebab kita dah lock dia dengan tiga mates eh. Macam check mate eh. Okey, so cuba buat yang seterusnya untuk magnet ni juga yang merah ni. Okey, so kita mate lagi. Hmm, pakai with Okay, with ini ni yang ni Okay uh -huh. Lepas tu Surface bawah dia Terhadap sini Okay Ini adalah Coincident okay dan yang ini terhadap ini juga koinsiden eh okey yang ni pun dah pasang okey yang bateri konektor ni kita nak pasang dia dekat belah sini eh atas ni so kita akan matekan yang ini kepada yang ini aha koinsiden okey so dia dah masuk eh dan juga kita matekan surface yang tepi ni Uh -huh. dia terhadap surface yang ni eh. Okay, so dia juga koinsiden eh. Okay, so kita boleh uh, buat yang seterusnya. Lagi satu lagi battery connector which is dia dekat sini. Okay, so surface yang ini akan meet kepada surface yang ini. Meet. Okay. Face ni dan juga face yang ni. Okay. Coincident eh. Dia akan coincident. Aha. sama. Okay. And then yang ini terhadap surface atas ni. Dia juga adalah coincident. Disebabkan lebar dia sama. So saya coincidentkan saja eh. Okay. Okay. Alright, so awak dah dapat top dengan bottom chassis awak dah pasang eh. Macam ni. Okay. Okay, untuk assemble yang cantumkan dia dua-dua ni, kita guna mate juga. Kita guna concentric juga. Concentric. Kita nak bulat uh, pusat bulatan yang ni eh. Okay, yang ini. Dan juga yang ini eh. Ah, okey, so dia concentric dia sama. Nampak eh? Okey, kita yes and then kita nak dia width dia sama, dia symmetrical. So kita pilih yang ini kepada yang ini. Okey. Terhadap yang ini kepada yang ni. Okey. Ah, okey. Nampak eh? So bila awak dah make macam ni, bila contoh awak buka dia awak tekan ni awak tarik ke atas nampak dia boleh buka eh ha. yang bawah ni dia fix eh yang bawah ni sebab dia first part eh so awak boleh buka yang atas nampak ah, macam tu gitu eh ha okey okey kalau awak tengok bila awak buka yang DC motor ni bergerak. Kenapa dia DC motor ni dia bergerak sangat macam ni? Ah, talking. Boleh jawab. Saya nak tanya kalau nak kita guna specific make ke untuk assembly. Uh. Uh. Okay, saya tanya ni kenapa uh, bila kita pusing tu tadi DC motor ni dia bergerak jadi macam ni, sengit-sengit je ni. Kenapa? Tak boleh jawab. Buka mic pun tak apa. Siapa boleh jawab? Sebab dia dah lock DC motor tak make lagi Okay, uh, sebab dia belum fully lock eh DC motor ni Okay, so kita make DC motor ni Satu, kita make kan dia adalah uh, Kita ambil surface yang atas ni Okay, dengan surface yang atas ni Kita bukan letak dia coincident eh Kita letak dia sebagai parallel eh So kita parallel kan dia uh, Okay, so baru dia tune Okay, bila kita buat macam ni terpulang macam mana awak nak tunjuk presentation awak punya design. Okey, kalau macam ni kita masih boleh pusing. Kalau kita nak make dia letak angle pun boleh. Saya tunjuk eh. Okey, kalau kita nak letak angle bukaan ni kita tekan mid. Kita ambil kat sini angle. Angle awak ambil surface yang sepatutnya dia parallel. Contoh surface ni dengan surface yang ni. Ah nampak dia buka 30. So kalau awak nak increase angle, awak letak dia contoh dia akan buka 45 degrees. Alright. Okay. Clear right. So ini adalah yang awak dah full assemble. Nampak? Ah. Okay. Okay good. So bila kita dah assemble macam ni. Okay macam tadi saya ada buat. Uh, lepas ni saya nak tunjukkan macam mana kita Uh, buat exploded drawing eh Okay, first kita save ni dulu lah Takut hilang apa-apa, awak save kan dulu mm -hmm. Save je nama apa-apa dulu Okay, sambil boleh practice dulu okay. okay Saya dah save kan Cuma yang tadi, yang last kita buat angle ni uh -huh. Saya tak nak yang Saya tak nak 45 degree lah Saya nak dia, saya delete saja, Okay, saya nak dia Parallel lah, eh? sebab saya nak buat exploded drawing eh So saya mate kan dia yang ini dengan yang ini adalah parallel uh, Okay so saya nak design dia jadi macam ni Supaya saya boleh buat uh, exploded drawing Okay nampak ni Okay so kat mana awak tengok kalau daripada tree awak Awak nampak eh? semua part ni apa semua kan Uh, ini dekat mates ni adalah semua mates yang awak uh, join kan tadi eh. Yang awak buat. Untuk setiap part ni. Okay setiap part ni contoh part nombor satu. Awak boleh right click. Uh, awak pun boleh open parts eh. Bila awak open part dia akan open single part. Faham tak maksud saya? Contoh kalau awak klik ni part nombor dua ni. Awak open part. Uh, awak open part. Kalau awak open part dia akan pergi kepada part modeling macam ni lah. Ha, dia akan buka part ni. Okay. Bila awak buat apa jua perubahan pada awak punya part modeling ni. Awak edit ke apa. Awak save. Bila awak buka yang tadi assembly tadi. Awak buka yang assembly punya tu tadi. Okay saya tutup yang ni. Ha, bila awak buka yang ni dia akan update eh. So dia akan update apa jua changes yang awak buat. Okey, kalau awak tengok uh, ini adalah view untuk design tu. Awak boleh tukar, tukar tak nak nampak dia line dan nampak macam ni saja. So dia tak nampak line. Okey, kalau awak nak tengok, okey, apa guna kita pakai assembly adalah kita nak kita nak tengok dia punya cross section eh. Contoh kita tengok cross section daripada belakang dulu. Ha, uh, to right. Okey, okey, awak boleh tengok daripada belakang eh macam mana betul ke tidak awak assemble macam mana kontak untuk setiap gears tu betul atau tidak so sebelum awak buat 3D printing yang ni adalah crucial lah okay untuk awak check eh so kalau macam tu awak tengok dia daripada tepi kita tukar saja plane ni ni daripada bawah ha, bawah dia nampak macam tu okay ah, ha, dia nampak macam tu okay kalau daripada sini pula dia akan nampak from the side tarik Uh, awak nampak eh okey uh -huh. so awak akan nampak eh macam mana keadaan sebelah dalam dia ah uh, kadang-kadang awak tak awak tak perasan eh mungkin dimension magnet ni tak sama dengan lubang yang awak buat uh, jadi kalau macam ni samalah tak ada masalah So benda ni penting eh sebab bila awak buat uh, part modeling ke dalam design clearance tu penting lah tapi bila kita buat memandangkan benda ni dia pakai 3D printing so saya buat dimension dia sama saja. So kalau dia tak muat kita boleh kikis dia eh ataupun awak boleh buat kita tak nak dia loose sebab tu kita buat dia fit eh. Macam yang ni kalau awak tengok lubang ni ha, nah, kalau awak tengok lubang ni kalau kita kita buka dia daripada tepi Eh, saya tunjuk sikit eh. So kita tengok dia punya lubang Hmm. Ah, okey. So kalau kita tengok lubang dia dekat tepi ni, tengok eh. Ah, so dia ada gap eh. So antara shape ni dengan ni dia ada gap. So dia ada dalam around 0.1 atau 0.2 eh. Ah, supaya gap ni kita memang nak clearance, kita tak nak dia dia masuk betul-betul ah, fit eh. Okey. Ah, kalau awak tengok kat sini pun nak boleh nampak eh. So dia ada gap antara ni dengan ni eh eh kita pun boleh measure eh boleh measure dia punya gap macam mana nak measure distance ah uh, macam mana nak measure distance awak boleh pakai dekat sini eh evaluate tekan gambar measuring tape ni measure eh awak tekan measure okey awak boleh tengok kat sini dia akan measure point to point okey okey awak klik je contoh contoh awak nak tengok distance daripada surface yang ini kepada surface yang ni Ah, ha, uh, nampak eh. So dia bagi semua dah distance. Berapa apa semua eh. 2mm. Tengoklah mana dy, dx. Normal distance lah. So dia 2.3 eh. Then escape saja. Okay. Alright. So kita dah settle assembly uh, untuk yang ni. Boleh follow? Saya nak masuk kepada exploded view. Okay. So sekarang kita pergi kepada kita nak buat uh, exploded view. Okay. Kita klik balik pada tab assembly tadi kita klik kepada exploded view. Okay, exploded view ni kita kena step by step. Okay, eh? kita kena step by step. Contoh, kita mula daripada yang bawah ni eh. Contoh, kita klik yang ni satu. Aha. Dan awak akan nampak dia ada tiga arrow ni. Nampak eh. Awak nak tarik dia ke atas ke, ke belakang ke, ke tepi eh. Okay. So, saya start balik. Untuk exploded view, awak klik dekat assembly tadi, awak buat exploded view. Okay, untuk chain, chain kita ambil part exploded step components, kita ambil yang pertama contoh. Aha, kita tarik dia ke bawah. Tarik dia ke bawah. Okay. Aha, tarik dia ke bawah. Okay, yang ni adalah step yang pertama. Okay, kita klik done. Lepas tu kita akan buat yang kedua, kita tarik yang atas ni pula contoh okey kita tarik dia ke atas Mhm uh -huh. ini untuk, untuk contoh contoh-contoh untuk uh, exploded eh view eh okey then kita tekan done uh -huh. and then kita tarik yang uh, rotating wheels ni pula kita contoh kita tarik dia ke tepi uh -huh. Okay. okey then kita Klik done Eh Sekejap saya klik kenapa dia tak Pergi ke situ eh Okay saya undo dia Saya undo Okay and then done Aha okay So kita klik yang keempat Di si motor ni saya tarik dia ke tepi Okay And then done Saya juga tarik yang ni ke tepi And saya tarik yang ni Dan juga ni Dua parts Okay saya tarik dua parts Saya select dua parts ni terus Saya tarik dua-dua Okay Okay then select done Ini juga saya Tarik dia dua-dua sekali Okay saya tarik dia ke belakang eh. Okay. Then saya klik done. Okay. So sekarang saya klik okay. Saya dah ada sort like exploded view eh terhadap ni. Uh, yang ni yang bila awak boleh guna untuk awak labelkan setiap parts eh dalam awak punya design eh. Okay. So awak save dulu. Awak save. Control S. Awak save. Kalau awak tukar dia punya view jadi macam ni. Hmm. Okay. Awak save. So bila awak buat contoh uh, 2D drawing eh ataupun biasanya saya saya render dulu ni eh. Lepas ni saya tunjuk awak saya, macam mana render. Tapi saya tak boleh tunjuk render untuk uh, semua ni sebab dia besar sangat eh. So nanti dia lama sangat nak render eh. Okay. So untuk ni bila awak buat file uh, make drawing from assembly iaitu bila kita buat drafting. Contoh kita ambil size F4. Uh, F4 ni. A3 lah eh. A3 dan okey. Mm -hmm. Okey. Size yang saya design tu uh, uh, automatize zipper ni dia kecil saja. So ni size A3 ni besar dengan dia. Eh. So awak boleh ambil dekat sini ni. Exploded isometric exploded ni awak boleh tarik. Hmm. Awak tarik, dia akan masuk macam mana view awak tadi. Ha, awak nampak tu dia masuk eh. Okay, kerana ni awak nampak dia macam kecil sangat eh. So, awak boleh ambil yang ni pun boleh. Nak ambil yang tak ada ni pun boleh. Haa, macam tu. Okay, lepas tu awak ambil use custom scale. Ambil uh, user define. Contoh awak buat 3 nisbah 1. Ia akan jadi besar, besar sangat eh. So, 2 nisbah 1. Besar sangat eh. Ah, okay so right Then awak nampak eh So awak ada exploded view Dalam 3D drawing awak 2D drawing awak ah, Nampak Okay So annotation ah, Ni ada annotation lah Macam saya tunjuk ada Bila kita masuk Apa bill of materials ke Apa kan ini Semua kita boleh masuk lah Okay Yang ah, ni adalah macam mana Saya nak tunjukkan awak buat Uh, 2D drawing untuk explore the view lah. So awak boleh label-labelkan lah. Awak boleh labelkan, labelkan kat sini. Okay, so ini adalah yang ni. So awak boleh boleh labelkan, boleh buat balloons and so on lah. Ha, uh, macam ni annotation eh. Contoh kalau tak nak auto, awak buat balloon manual je lah. Contoh awak klik sini. Dia akan contoh nombor apa. Okay. Ini. Okay right? Okay. Okay. Mm -hmm. Okay. Dekat sini, bila awak ada 2D drawing kat sini, nampak ni eh. Awak dah ada, nampak dia akan bagi number eh Number ni, number 1, 2 Okay, awak klik kat table ni Awak include bill of material Select drawing Select yang ni Drawing view 1 Okay, BOM standard Haa, uh -huh. pakai, pakai yang standard saja. Uh, awak nampak ni eh Dia terus masuk bill of material awak Cuba contoh letak dekat bawah ni eh Contoh kan Okay, kejap eh saya letak Macam ni Okay. bila awak namuh awak boleh movekan ni pergi uh, jauh sikit. Tu so, klik ni awak boleh movekan dia balik masuk ke dalam sikit. Ah uh, ni bill of materials eh. Ni kita masuk bill of material. Tengok eh. Okay. Uh, macam mana dia namakan uh, part number ni? Part number ni dia ikut nama naming file setiap part awak. Kalau awak tengok eh. Uh, tapi Uh, dia boleh je edit. Awak, awak klik je sini awak boleh edit. Sell value ah ni awak nak tukar dia lah. Kalau tak nak tukar tak payah tukar. So kat sini boleh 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 tulis ni eh. Dalam ni. Ah uh, Ah eh. So keep link contoh awak tukar ni uh, kita tulis ini sebagai bottom chassis. Boleh tulis eh. Berklik saja eh bottom chassis ah uh, so dia akan masuklah dia macam excel lah so awak boleh di describe, describe, describe apa benda part ni eh okey so ni cara dia untuk buat bill of materials dengan balloon dalam drawing awak okey then awak boleh export dia sebagai pdf lah okey yang ni awak dah nampak dia cantik kan contoh kalau awak tengok eh kita print dia sebagai uh, pdf current sheet image uh, scale to fit review uh, so dia fit semua eh. ya yang, yang ni pun dah lawa cuma yang ni dalam bentuk pdf lah saya nak tunjuk kepada awak comparison eh bila awak tengok awak buat pdf dengan awak buat rendering eh Okay, ok kalau awak perasan awak nampak eh yang ni pun bagi, awak, bagi awak dah nampak lawa kan betul tak? awak nampak lawa lah dia punya view tapi selalu yang saya tengok student buat, apa yang awak buat bila awak nak masuk dalam slide presentation awak adalah awak print screen benda ni. Awak print screen benda ni, ha, dia jadi tak cantik lah. Sebabkan bila awak print screen, resolution dia akan drop eh. So apa yang perlu awak buat adalah yang ketiga yang akan saya ajar eh. Sekejap saya save dulu. Hmm. practice. Okay sibol. alright. Saya nak ajar awak macam mana buat uh, rendering eh untuk setiap design awak ni eh. Okey, saya nak buka yang kecil ni saja. Ha, uh, yang ni eh. Battery connector ni saya open part. Eh, sebab dia lagi besar, lagi lama dia nak rendering. Okey, contoh untuk ni adalah battery connector. Bila awak nak buat rendering, awak klik pada SolidWorks add-ins Okay, awak klik dekat render tools ni. Awak klik uh, preview window. Preview window. Okay, render tools. Preview window. Okay, tunggu sekejap dia buat. Kena add camera eh. Ha ah, eh. So ini dia baru buka eh photo view 360 dalam preview window eh. Ha ah, awak nampak eh. So dia dah dah masukkan image awak dekat sini. Ini before kita render eh. Ini dalam preview window eh. Dia memang agak slow eh bila awak buat render. Okey. Kalau awak tengok kat sini kalau awak gerakkan aa, dalam ni pun dia akan gerak. Nampak eh? Kalau awak move dia objek awak akan gerak. Kalau awak besarkan dia objek awak akan besar lah. Nampak macam tu eh. So dekat belakang ni awak boleh edit scene dia edit aa, macam mana awak nak lighting dia eh. Boleh edit dekat Uh, edit scene eh awak klik edit scene ha ah, kalau awak nak background ni awak nak letak image pun awak boleh select kat sini ha ah, kalau awak nak letak color pun boleh ah, macam ni color kan ni saya nak putih tapi kalau awak nak color lain contoh awak nak hijau ha ah. okey ha ah, dia jadi hijau mak eh so background eh macam saya saya nak putih saja so putihlah Okay kalau awak ambil image tadi Awak boleh masukkan gambar apa-apalah. Letak sebagai background. Letak muka awak ke. Tak ada masalah eh. Okay. So kat sini uh, ni ada bila awak main ni, ni semua dia punya setting lah. Eh. Advance ni lighting. Uh, kalau awak tengok environmental rotation. Dia akan berubah lah dia punya ni eh. Okay. Ini lighting dia punya effect lah eh. Banyak eh. Boleh awak boleh explore lah. Okay. Contoh kalau awak edit. Uh, sekejap, eh? Saya ada. Bila awak klik awak tengok yang sebelah sini saya nak tunjuk eh sekejap eh saya kecilkan ni sikit macam mana awak nak awak punya studio scenes eh ah uh, ni reflective floor kalau awak klik ni ah uh, klik double klik dia akan jadi macam mana scene yang awak nak dia akan masuk ah uh, awak nampak bila awak klik double klik saja scene tu akan masuk nampak dia jadi reflective floor ah uh. eh So bagi saya kalau saya nak tunjuk design, saya lebih suka dia putih saja. Dia tak perlulah ni tapi tak apalah nak tunjuk yang ni kan. So awak boleh absorb ada ada banyak sangatlah presentation scene nampak. Awak nak background dapur pun ada ha. Ah, ha. ha, nampak ah ha? tu jadi background dapur. Okey, kita ambil basic scene saja eh. Saya nak 3 point be beige je eh. Kosong saja. Sebab saya tak nak dia render lama eh. Okay. Right. Uh, awak pusing sampai awak dapat the best view untuk awak punya design. Then awak click right. Okay. Lepas tu yang ni adalah macam mana image dia akan keluar nantilah. Okay. So dia belum dia belum render lagi ni. Awak klik dekat sini. Final render. Okay. Final render. Ha, nampak dia akan buka macam ni. Uh, dia akan pergi point by point. Uh, yang ni yang dia lama tu kalau design macam ni dia simple saja sebab dia petak saja, So dia tak lama lah dia render. Uh, awak tengok eh. Dia render eh. Dia render by pixel eh. Point by point tu eh. Tengok eh. Tapi kalau design awak uh, dia complicated banyak gears uh, shape yang kecil kecil. Uh, dia lama sikit lah. So dia very details lah dia punya render eh. Okay awak biar kita biarkan dia habis render. Ni saya tunjuk je. Sebab tu saya kata bila awak ada design apa-apa jangan print screen eh. Awak render macam ni. Baru awak akan dapat image yang professional. Okay jangan print screen. Buat rendering eh. Okey tunggu sampai dia habis. Okey bila dia dah habis. Uh -huh. Dia akan bunyi okey. Awak klik kat sini save image. Ha uh, save image. Okey. Tunggu dia buka. Aha. Then awak boleh save image awak dekat mana-mana saja eh. Contoh saya save kat desktop je lah. Okay, test. Okay, so image tadi akan save dekat desktop lah. Okay. So kalau awak tengok dekat desktop. Kan ada lah eh. Mana test tadi eh. Test image eh. Okay. Ha. So ini adalah image yang sepatutnya awak share dalam presentation lah. So macam uh, bila awak buat report ke apa, ha, letak image yang macam ni. Okay. Bila kita buat presentation, kita perlukan, uh, ni tak yang eh. So kita perlukan kontras, uh, kontras yang elok eh. So maksudnya bila awak ada color yang macam ni, awak boleh bagi setiap parts tu dia color yang berbeza. Dan make sure background dia kalau boleh pada saya yang lebih selamat awak pakai putih saja. Eh, awak pakai putih uh, and then awak akan nampak design awak cantik lah bila awak buat uh, presentation eh. Bila awak buat rendering tu image awak pun akan jadi lawa lah. Okay bila awak dah ada image file macam tu awak boleh edit dalam Microsoft Word ke nak buat balloon macam tadi ke tu pun boleh tak ada masalah eh. Okay so hari ini banyak saya rasa saya, saya dah share. Uh, so awak belajar hari ini awak belajar assembly awak belajar buat exploded drawing, awak belajar buat balloon, buat bill of material and then awak juga belajar rendering eh. So banyak explore. Benda tu tak ada tak susah pun kalau awak tarik-tarik tu dia ubah lighting dia apa semua tu, tu semua awak boleh explore sendirilah. Eh. As long as awak tahu step dia eh. So kalau perlukan uh, bantuan, uh, bagi tahu nanti saya cuba buat video lain untuk animation tu saya cuba sediakan nanti ya. Eh. So daripada PDF ni kalau kita tengok eh uh -huh, bila kita valuekan ke kemasan eh so macam mana awak letak position exploded ni tengok number dia sama dari tepi okey yang ni pun janganlah tiba-tiba balloon ni sentuh dekat sini lah nombor tiga tu tak kemas lah. So number ni lah. Kita sama, kita nampak you kemas, mestilah makan you lagi tinggi. So bill of material ni jangan semata-mata you click table saja you letak. Uh, then yang ini uh, you pula namakan part number ni uh, ni Avengers lah ni apalah padahal yang ni ada nama yang boleh you bagi elok-elok part one. Uh, contoh kalau part bila awak buat projek awak akan ada banyak parts betul. So part number ni awak boleh awak boleh letak sebagai file name dia part one, uh, part two. Okay description dia apa part one ni bottom chassis, part two ni top chassis tu nampak awak orang yang betul-betul kerja eh. So kat sini nampak dia automatically count eh. Ini ada dua unit, yang ni dia ada dua unit eh. So dia akan dapat uh, automatic eh untuk bill of materials tu. Okay. Dan kalau paper awak saiz besar, lepas tu awak pun malas macam contoh macam ni lah. Ha, paper saiz besar, awak tak guna custom scale tu, drawing awak kecil je padahal banyak punya kosong drawing awak. So awak tak kemas lah. Maksudnya part tu kecil je. Awak boleh besarkan scale dia. Awak boleh indicate kat sini skill dia berapa. Uh, so kita tahulah. Okay. Alright. So thank you guys. Uh, have a nice day. See you again. Thank you. Assalamualaikum.